Pada awalnya, of course lah, kita dah lama buat business, mm-hmm. and then kita start dekat satu level. Mm-hmm. So bila kita start satu level, kita nak keluar daripada problem ataupun masalah, terutama mm-hmm. daripada segi sale dan jualan lah. Alhamdulillah, telah dibimbing dan supaya kita dah capai target lah, mm-hmm. first million. Cabaran dalam perniagaan ni, setiap level kita punya pencapaian tu berbeza. Mm-hmm. Level masalah, level solution. Maksudnya bila kita nak capai first million tu, level lain. Sekarang ni kita nak capai 10 million pula, kita dah naik tu, cabaran dia berbeza. Dan pada masa yang sama, keadaan ekonomi sebelum ni pasca pandemik tu berbeza. Selepas pandemik ni berbeza. So bila dibimbing tu, saya start fokus. Bila kita start fokus, kita boleh dapat, saya nak fokus pada satu bisnes. Dan daripada bisnes tu, bila saya fokus pada bisnes, satu bisnes, so barulah kita start untuk all out dan buat yang terbaik lah.